Saya bukan nak mengaibkan dia ni, tapi saya nak sebut kerana dia terlalu melampau. Yang boleh membawa bukan kepada kerosakan diri dia ataupun diri saya seorang ataupun diri seseorang itu, tetapi dia boleh merosakkan hubungan yang harmoni di kalangan masyarakat Islam, masyarakat pelbagai kaum dan agama dalam negara kita. Mahfuz, is hang tengok saya budak ni, sekejap aku tampak budak ni. Fatwa dia waktu COVID, dia kata siapa yang ambil suntikan vaksin selepas 2 bulan akan mati. Apa dia Tuhan ke? Selepas 2 tahun masjid di Pulau Pinang telah tukar jadi tokong tokong Hindu. Kamu nak maki, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, makilah. Saya mohon kepada Tok Guru para ulama yang masih berpegang dengan pemikiran seperti ini, mohonlah keampunan daripada Allah.